Resepi biskut orange. 90 gram gula aisin, 150 gram margarin pelangi, 1 biji kuning telur sahaja. Pukul hingga sebati. Okey, bila dah sebati gula pun tak berketul, kemudian sediakan tapis, 200 gram tepung gandum, 50 gram tepung kastard, 50 gram tepung jagung. Diayak. Masukkan 30 ml parti sangkuit orange. Masukkan sedikit pewarna kuning. Gaul-gaul sebati sehingga rata sampai jadi dough. Kemudian buat bulat-bulat macam ni. Okey, kemudian ambilkan tapis. Golekkan dalam penapis untuk mendapatkan corak limau. Macam ni. 1 biji kuning telur, 1 sudu susu pekat manis. Kacau-kacau rata, kemudian masukkan pewarna sedikit saja. Dan sapukan di atas dough. Sedikit bunga cengkir untuk hiasan, buangkan bahagian atasnya itu. Kemudian hiaskan di atas dough supaya nampak seperti tampuk limau. Masak suhu 150 darjah Celsius selama 20 minit atau mengikut oven masing-masing lah. Setelah masak, biarkan seketika sehingga sejuk, barulah boleh dimasukkan ke dalam balang. Dah siap, selamat mencuba.